Agama yang berlainan mempunyai konsep kematian yang berbeza. Agama Islam percaya bahawa setelah seseorang itu mati, rohnya tidak akan kembali. Apa yang orang ataupun ahli keluarga lihat selepas itu adalah jelmaan jin yang datang membuat kacau. Untuk kepercayaan orang Cina pula, roh si mati akan diberikan kebenaran untuk balik ke dunia pada hari ketujuh selepas kematian mereka untuk mengucapkan selamat tinggal kepada ahli-ahli keluarga mereka. Ada pula kepercayaan lain yang menyatakan bahawa seandainya si mati meninggal dunia tanpa rela, mereka akan kekal di bumi ini sebagai apa yang kita kenali, iaitu hantu. Konfessi Seram untuk malam ini bertajukkan Adik Balik. Dan kisah pada malam ini adalah diceritakan oleh John. Anda sedang menonton Konfessi Seram, The Supernatural Confessions. Malam ini saya akan ceritakan kisah daripada John menggunakan kata ganti diri pertama. Saya merupakan anak sulung daripada 13 adik-beradik. Keluarga kami mempunyai satu kedai runcit yang kecil yang juga merupakan sumber utama pendapatan kami sekeluarga. Walaupun kami tidak mempunyai rumah yang besar ataupun kereta yang mewah, tetapi hidup kami bahagia. Kerana ibu dan ayah sentiasa sibuk di kedai, kami adik-beradik merupakan sokongan untuk satu sama lain. Tetapi sebagai abang sulung, sayalah selalu yang diharapkan apabila adik-adik memerlukan pertolongan. Selepas saya adalah adik perempuan saya yang bernama Ana. Jarak kami tidak jauh, hanya 1 tahun saja. Maklumlah, orang dulu-dulu memang usia tidak jauh daripada satu sama lain. Kerana usia kami berdua paling dekat, kami berdualah paling erat. Kalau adik lelaki yang bertumbuk, saya sebagai abang lah yang leraikan. Tetapi kalau masalah adik perempuan, Ana lah yang settlekan. Selain daripada itu, sebagai anak-anak sulung, kami juga mempunyai tugas-tugas yang lain. Saya sebagai abang perlu membantu ayah di kedai selepas habis sekolah. Sekiranya ada stok-stok baru yang masuk di kedai, saya harus tolong ayah untuk susun-susunkan stok tersebut. Manakala untuk Ana pula, dia membantu ibu untuk kemaskan rumah, masak-masak dan juga jaga adik-adik yang masih kecil. Dan untuk Ana, tugas membersihnya akan berlanjutan sampai ke tengah malam, terutamanya pembersihan tandas. Alasan Ana adalah ketika adik-adik semua sudah tidur dan tandas tidak digunakan lagi, barulah dia akan bersihkan tandas. Itu adalah memori dulu-dulu. Tetapi kejadian yang akan saya ceritakan di sini berlaku lebih daripada 30 tahun yang lepas. Walaupun sudah lama, tetapi saya tidak akan lupakan kejadian ini sampai bila-bila masa. Pada tahun 1986, adik kesayangan saya, Ana, disahkan menghidapi leukemia, sejenis barah darah. Ketika kami sekeluarga menerima berita, pelbagai perasaan, sedih, marah, kecewa, seolah-olah digaulkan bersama. Walaupun sedih, saya sebagai abang tidak pernah menitiskan setitik air mata pun di hadapan adik saya yang tersayang itu. Kerana saya tidak ingin lemahkan semangatnya untuk melawan penyakit yang cukup celaka itu. Hari-hari saya pesannya di hospital, "Jangan risau, dek. Tidak lama, sihatlah kamu itu. Ingat tahu, kamu perlu kembali ke rumah untuk tolong ibu, untuk jaga adik-adik yang masih kecil itu." Tiap hari saya pesannya apabila saya lawatinya di hospital. Tetapi pada waktu yang sama, hari demi hari, wajahnya semakin layu. 1 tahun, 5 bulan dan 16 hari. Adik kesayangan saya, Ana, berjuang melawan barah habis-habisan. Tetapi Tuhan lebih cintakan dia.
Dia menghembuskan nafas terakhirnya pada tahun 1988. Walaupun masih muda, tetapi kita di dunia ini semua telah ditakdirkan. Tuhan sudah tentukan bila kita lahir, bila kita mati. Semua Tuhan sudah tentukan. Kami bawa dia balik, uruskan proses pengembumian dan sebagainya. Setelah 2 hari kemudian, adik saya selamat dikebumikan. Saya ingat lagi ketika itu, saya juga tidak menangis kerana saya kini perlu tabah untuk membantu ibu bapa yang menghadapi kesukaran kehilangan seorang anak. Beberapa hari kemudian, kami teruskan kehidupan kami seperti hari-hari yang biasa. Walaupun kehilangan seseorang yang begitu erat dalam keluarga kami, saya pasti adik saya juga tidak ingin lihat kami orang hari-hari bersedih kerana dia. Datanglah apabila genap hari ketujuh. Kami yang beragama Katolik itu menjemput keluarga-keluarga yang dekat dan juga rakan-rakan untuk datang ke rumah untuk sembahyang dan juga ada sedikit makan-makan untuk semua orang yang datang. Ketika ahli keluarga dan kawan-kawan yang hadir tengah bersembahyang, memori saya dengan anak ketika kami masih kecil terbayang-bayang dalam fikiran. Rindunya saya dengan adik saya yang sudah tiada itu. Tetapi saya harus terima kenyataan bahawa saya hanya akan berjumpa dengan dia apabila masa saya tiba nanti. Tiba-tiba saya terdengar pintu utama, iaitu di tingkat bawah, terbuka dan kemudian ditutup seolah-olah ada orang baru masuk. Tetapi apa yang saya pasti ketika itu adalah ahli keluarga saya semua sudah ada di dalam rumah. Tetapi apabila saya terdengar bunyi tersebut, saya melihat ahli keluarga saya yang lain. Yang hairannya, tiada seorang pun yang memberikan respon. Mungkin ada orang baru sampai, fikir saya. Lalu saya biarkan. Tetapi kerana rasa ingin tahu siapa yang datang, lalu saya menatap ke arah tangga untuk melihat siapa yang datang. 10 minit berlalu, tetapi tiada orang pun yang naiki tangga tersebut. Mungkin rumah jiran, fikir saya. Lalu saya biarkan dan bersambung dengan sembahyang dan makan-makan dan juga lain-lain. Tetamu yang datang balik sekitar pukul 10.30. Setelah selesai dengan semua dan juga tolong kemaskan apa yang harus dikemaskan, kami adik-beradik bersedia untuk masuk tidur. Lupa saya nak terangkan. Kami tinggal di shop house dan ada 5 tingkat kesemuanya. Tingkat paling bawah adalah kedai runcit di mana ibu bapa ataupun keluarga kami berniaga. Tingkat kedua selepas kedai adalah dapur, tandas dan juga bilik mandi. Naik 1 tingkat lagi adalah bilik-bilik dan tingkat keempat adalah extension yang kecil di mana ayah bina untuk saya sebagai bilik. Dan tingkat yang paling atas merupakan bilik-bilik yang lain. Tandas yang saya sebut tadi di tingkat kedua merupakan satu-satunya tandas untuk keluarga kami. Setelah saya masuk bilik, tiba-tiba saya terasa ingin ke tandas. Fikir saya, tadi tak pula rasa nak ke tandas. Tiba-tiba kini rasa nak terkucil pula. Lalu turun ke tingkat bawah untuk ke tandas. Sekiranya tidak silap, ketika itu lebih kurang sudah pukul 12.30 malam. Dan ketika saya turun, saya terdengar dengan jelas ada orang sedang mencuci tandas. Saya perlahankan langkah saya. Bunyi cucian masih lagi jelas. Dan ketika saya di tangga, curi-curi saya melihat ke arah tandas. Lampu tandas adalah terpasang dan bunyi cucian masih lagi jelas kedengaran. Tetapi apabila saya turun lagi untuk beberapa langkah, bunyi cucian terhenti dan tiba-tiba lampu tandas juga terpadam. Gelap gelita keadaan masa itu. Kerana itu juga adalah kebiasaan keluarga kami. Apabila kami tidur, kami memang akan padamkan lampu di tandas, bilik mandi, dapur dan juga tangga yang menuju ke tingkat bawah. Lalu cepat-cepat saya berlari ke arah switch di mana adalah berhampiran dengan tandas dan pasangkan lampu. Tandas nampak bersih, tetapi lantainya adalah kering
Bermaksud tiada orang yang cucikan tandas lebih awal tadi. Saya melihat di sekeliling. Di hadapan tandas adalah tangga yang menuju ke tingkat bawah. Di masa itu, ia juga adalah gelap gelita kerana lampu tidak terpasang. Saya toleh pula ke dapur. Mana tahu ada adik yang bangun untuk minum air. Tetapi, tiada orang pun yang di sekeliling saya. Ketika saya tercegat di hadapan pintu tandas sambil memikirkan bunyi apa yang saya dengar lebih awal tadi, tiba-tiba saya terasa seolah-olah ada seseorang berjalan melimpasi saya, keluar daripada tandas dan menuju ke tangga untuk menuju ke tingkat bawah. Saya tidak rasa takut ataupun cemas, tetapi saya rasa seolah-olah ada kehadiran yang cukup saya kenali. Dan di saat itulah saya jatuh terduduk di atas lantai dan mula menangis teresak-esak. Kerana saya tahu adik saya balik untuk kali terakhirnya dan untuk mengucapkan selamat tinggal kepada abangnya. Dan kini dia akan pergi buat selama-lamanya. Itu saja cerita kita untuk minggu ini. Mesej saya untuk saudara-saudari sekalian yang sedang menonton. Dalam hidup ini tiada kepastian. Kita tidak pasti sama ada kita akan berjaya walaupun kita berusaha dengan kuat. Kita tidak pasti sama ada kita akan jatuh sakit walaupun kita sentiasa jaga kesihatan kita. Namun satu saja kejadian yang kita pasti dalam hidup ini, iaitu apabila sampai masa kita nanti, kita pasti akan mati. Itu adalah lumrah. Jadi sebelum sampai masa itu, hargailah orang yang mencintai kita dan juga orang yang kita cintai. Jangan sampai tiba masa itu, kita bawa sesal ke lubang kubur. Seperti biasa, sekiranya anda suka konten ini, tekanlah butang subscribe sekiranya anda belum. Sekiranya sudah, bolehlah kongsikan konten ini dengan ahli keluarga ataupun kawan-kawan supaya komuniti ini akan semakin berkembang. Dan sekiranya semakin berkembang, kita akan mempunyai lebih banyak konfesi yang boleh saya kongsikan bersama anda nanti. Jika ada feedback ataupun cerita yang anda ingin kongsikan, bolehlah tinggalkan di laman web di bawah. Tetapi sekiranya anda ingin kongsikan cerita tetapi inginkan identiti anda dirahsiakan, bolehlah hubungi kami di www.supernaturalconfessions.com. Saya Kim, host untuk Konfessi Seram, mengucapkan terima kasih dan jumpa lagi. What did you find? You are listening to Supernatural Confessions.